Mahkamah Tinggi Shah Alam bersetuju dengan tuntutan syarikat Ramunas Rian Berhad dan Roslan Abu Bakar terhadap Kerajaan Malaysia, Jabatan Kastam Diraja Malaysia dan tiga pegawainya bahawa tindakan pihak defendant menyebabkan syarikat itu mengalami kerugian. Mahkamah turut membenarkan tuntutan pampasan terhadap kerugian dialami, namun Hakim Datuk Wan Afra Wan Ibrahim mengarahkan kedua-dua pihak membuat hujahan berhubung isu pampasan yang sebelum ini berjumlah RM15 juta. Katanya penyitaan rokok oleh defendant didapati tidak sah dan dengan demikian defendant adalah bertanggungjawab untuk membayar pampasan dan ganti rugi. Tuntutan itu dibuat selepas plaintif mendakwa tindakan merampas 19,507 karton kretek pada 29 Julai 2009 di gudang konsortium Westport Pelabuhan Klang dan 3,840 karton lagi di gudang NCER di Padang Besar Perlis serta menyita premis di Subang Business Center Subang pada tarikh sama merugikannya. Just put it in the machine.